slowly baba baca doa ya. Ke kampung harga 3 ringgit kira murah lah. Sebab tak jauh daripada tu 3 ringgit setengah. Kira aku pasal malam. Okey, rasa macam mana? Jadi? Biasa kalau dia masak apa-apa dia tanya orang jadi ke tak? Jadi tak? Jadi lah. Itu daging. Nasi lemak kira murah lah. RM1 lah. Bah. Bagi tadi nasi minyak RM2. Ibu bang dah kata. Nasi lemak RM2. Saya akan makan nasi lemak dulu. Cikgu Ayu akan makan nasi lemak dulu. Okey, tebeng RM1. Lama nak jumpa RM1. Oh, kita panggil tebeng. Dah jadi panggil tepeng. Orang Terengganu panggil tepeng. Orang Melayu panggil tebeng. Kalau kat kereta sekolah tu apa? Mi lebeng. Awak tu kata tepeng. Okey, ni nasi lemak RM1 ya. Nasi lemak RM1. Okey. Okey, ya, lauk dia bawah ni. Sambil-sambil baru sudah dengar kuliah di radio. Sehingga di masjid untuk mayam Jumaat. Mayam maghrib berjemaah. Suami saya nak mayam maghrib berjemaah. Dan juga ada jemaah. Okey, kita makan dulu. Bye-bye. Okey, dengar lagu dulu sekejap. Lagu ketuhanan. Tengok, nak tengok tu. Oh, tak pernah tengok langit macam ni. Yang ni untuk makan malam lah. Supper. Burger ayam. Mm-hmm.